Selamat pagi dan salam sejahtera. Hari ini kita bertemu lagi dalam subjek reka bentuk dan teknologi untuk pembelajaran dan PDP di rumah. Baik, cikgu harap semua pelajar dalam keadaan sehat walafiat bersama-sama dengan keluarga yang tersayang. Kita akan teruskan lagi, tapi sebelum itu sebagai kamu punya revision ataupun mengimbas kembali apa yang cikgu sudah ajar, tajuk yang cikgu tengah ajar sekarang adalah dalam tajuk sistem fretigasi. Dan fretigasi ini adalah bermaksud kaedah penanaman melalui pemberian baja yang lengkap kepada tanaman dalam bentuk larutan nutrien. Okay, itu ialah maksud untuk fretigasi. Kemudian cikgu sudah beritahu kamu juga minggu lepas kita ada 6 teknik penanaman, yaitu teknik aliran dalam, teknik takung, teknik pasang surut, aeroponik, teknik pengairan titis dan teknik pengairan cetek. Okey. Itu ialah teknik penanaman. Dan seterusnya kelas untuk hari ini kelas kita akan pergi kepada komponen. Apa benda-benda ataupun kita panggil sebagai komponen? Apa komponen yang kita perlu untuk menghasilkan sesebuah sistem fretigasi? Okey. Jadi untuk hari ini komponen yang pertama yang cikgu akan ajar adalah tangki nutrien. Okay, dia dipanggil sebagai tangki nutrien ataupun kalau lagi senang kita ingat dia dipanggil sebagai tangki baja. Okay, tangki baja ini dia berfungsi menampung ataupun menyimpan larutan nutrien untuk dialirkan kepada tanaman. Okey, maksudnya tangki ini kelas, kalau kamu tengok di sebelah dia berwarna biru itu, tangki ini dia akan menampung ataupun menyimpan larutan nutrien sebelum dia dialirkan kepada tumbuhan. Maksud dia dalam tangki itu penuh dengan larutan ini dalam bentuk cecair. Jadi kita akan nampak larutan itu macam air biasa. Okey. Dan komponen yang kedua dia dipanggil sebagai alat pengatur masa ataupun dikenali juga sebagai timer ataupun pemasa tadi. Okay, dia berfungsi sebagai suis automatik yang mengawal bekalan elektrik ke pam air mengikut waktu yang telah dirancangkan. Okay, maksudnya di sini kelas, kita sebagai pengguna kita boleh kawal, kita boleh tetapkan, kita boleh set masa kepada pengatur itu. Bila kita mau air itu mengalir, air itu membasahi tanaman kita. Okay, contohnya begini, bila kita tinggalkan tempat itu, kita mau set, kita mau tetapkan setiap 1 jam air akan mengalir kepada pipe itu dan akan pergi kepada tumbuh-tumbuhan dan menyirami tumbuhan. Jadi itu fungsi pemasak, dia mengawal bekalan elektrik. Dia boleh putuskan dan dia boleh onkan balik bekalan elektrik tersebut. Komponen yang ketiga kelas dia dipanggil sebagai pump ataupun water pump. Saya rasa di rumah kamu ada yang mempunyai water pump dan ada juga yang tidak ada. Jadi untuk hari ini cikgu akan nyatakan apa yang dimaksudkan dengan pump ini ataupun apa dia punya kegunaan dia. Pump ini sebenarnya dia digunakan untuk menyedut air dan kemudian diagih-agihkan. Jadi dalam fretigasi pula fungsi pump ini adalah mengawal pengaliran nutrien dari tangki pipe ke sekunder. Okey, maksudnya begini. Tadi kita ada satu tangki pipe. Okey, kemudian kita ada satu tangki. Ada satu pump. Jadi pump ini dia akan sedut air daripada tangki itu, kemudian dia akan alirkan ke semua pipe-pipe yang menuju ke arah tanaman kita ataupun tumbuhan kita. Okey, boleh jelas? Dan kita akan teruskan dengan penapis. Okey, ataupun dikenal juga sebagai filter. Penapis ini kelas, dia menapis benda asing untuk memasuki pengairan sistem fretigasi. Sebelum air itu masuk ke dalam pump, penapis kita sudah letak di sana. Sebab bila air pump itu sedut air, dia akan mengelakkan daripada segala benda asing. Contoh dia ada daun, dia ada kayu-kayu yang tertinggal. Kalau dia masuk ke dalam, dia akan menyebabkan semua pengairan itu menjadi tersumbat. Jadi air tidak boleh masuk ataupun tidak boleh sampai kepada tumbuhan kita. Okey, itu fungsi untuk penapis. Dan seterusnya, kita mesti mempunyai satu pipe. Okey, kita mesti mempunyai satu pipe. Dan pipe ini kelas dia terbagi kepada 3. Okey, pipe ini untuk pengairan kita mempunyai 3, ataupun dikenal sebagai pipe ladang.
Pipe yang pertama dipanggil sebagai main lines ataupun pipe utama. Yang kedua adalah pipe sekunder ataupun secondary line. Dan yang ketiga pipe tertiary ataupun dikenali sebagai lateral lines. Oke, dia ada 3 sini kalau kamu tengok, ada 3 jenis pipe. Untuk kegunaan pipe utama ini kelas, dia biasanya PVC yang bergaris pusat 32 mm hingga 40 mm. Dia punya kebesaran itu daripada 32 kepada 40 mm. Dan PVC ini dia disambungkan daripada tangki kepada pump tadi itu. Sebab itulah bila dia bertangki ke pump itu, dia punya size itu lebih besar dan yang paling besar antara semua pipe ini. Okey, yang kedua ialah pipe sekunder ataupun pipe yang secondary line. Dia juga biasanya digunakan 32 mm dan 42 mm, sama size dengan yang pipe pertama tadi. Okey, dan pipe ini digunakan dari pump ke pipe tertiary. Okey, maksudnya selepas pump itu dia ada pipe yang sekunder dan dia menuju ke pipe-pipe yang ketiga. Okey, pipe ketiga itu kalau kamu tengok dia berwarna hitam yang selalu kita nampak di rumah kita, dan biasa ini dia lebih kecil berbanding dengan pipe utama dan pipe kedua. Dan biasanya pipe ini bergaris pusat 15 mm hingga 20 mm. Maksudnya dia memang lebih kecil berbanding dengan yang pertama dan kedua tadi. Okey, dia akan menyalurkan nutrien ke tube mikro. Okey, tube mikro nanti saya akan tunjukkan nanti di seterusnya ini. Dan cikgu cuma bagi pengenalan untuk 3 jenis pipe, yaitu komponen yang seterusnya dia dipanggil sebagai penyambung pipe. Dan penyambung pipe ini kelas dia terbahagi kepada 3. Okey, yang pertama T, yang kedua elbow, dan yang ketiga end cap. Kalau kamu tengok dalam contoh yang cikgu bagi di sebelah ini kelas, dia mempunyai bentuk T, iaitu bahan penyambung pipe utama dan sekunder. Kalau kamu tengok dia ada macam bentuk T di sebelah. Dan yang kedua elbow ataupun dia berbentuk L untuk menyambungkan pipe utama dan pipe sekunder. Dan yang terakhir sekali dia dipanggil end cap. End itu maksudnya penamat lah. Penutup sementara di hujung pipe tertiary. Okey, jadi ketiga-tiga ini kita akan gunakan bila kita buat model vetigasi. Okey, kita sambung dengan komponen yang seterusnya, dia dipanggil sebagai set penitis. Set maksudnya dia ada satu set yang dipanggil sebagai komponen penitis. Dan dalam komponen penitis ini yang pertama dipanggil sebagai tube mikro. Okey, tube ini sangat kecil dan dia disambungkan kepada nipper. Nipper adalah untuk penyambungan kepada set penitis tadi itu. Okey, kemudian yang kedua adalah nipper ini dia disambungkan 3 bersama ini. Tube mikro, nipper dengan penitis. Nanti saya akan tunjukkan gambar di sebelah sini. Okey, dipasang pada pipe tertiary dan menjadi penghubung ke tube mikro. Dan yang paling last adalah penitis. Penitis ini dia berbentuk jarum dan dia disambungkan pada akhir ataupun di hujung sekali dengan pipe, dan dia akan diletakkan di setiap tanaman-tanaman kita dan berfungsi sebagai penitis ataupun menitiskan larutan nutrien di setiap medium penanaman, ataupun dia akan menitiskan baja-baja di setiap penanaman, di setiap tumbuhan kita itu. Okey, itu fungsi set penitis. Dan semua itu coba tunjukkan dalam contoh-contoh di sebelah ini. Itu ialah beberapa elemen ataupun komponen yang penting dalam vetigasi. Dan ada 2 juga komponen yang sangat penting. Kalau tidak ada 2 benda ini, vetigasi kita tidak akan berfungsi. Okey, komponen 2 ini dipanggil sebagai elektrik. Kalau tidak elektrik, macam mana kita mau sedut air untuk berpusing kan? Yang kedua, sumber air. Kalau tidak ada air, macam mana kita mau larutkan baja? Okey, elektrik ini berfungsi membekalkan kuasa ke pump air. Bekalan elektrik sangat penting dalam sistem vetigasi. Yang kedua pula, air tadi, air yang bersih diperlukan dalam kuantiti yang banyak dan menyalurkan nutrien ke zon akar tadi. Dan ada satu lagi dia dipanggil sebagai meter. Dia mengukur kualiti air, tapi ini jarang orang guna. So, tanpa ada meter ini pun kita masih boleh teruskan. Okey kelas, secara kesimpulannya di sini, cikgu akan tunjukkan kamu satu gambar yang mana gambar ini dia akan menunjukkan secara ringkas, secara kesimpulan bahawa inilah apa yang cikgu terangkan dengan kamu tadi. Okey, yang pertama di tepi sini kalau kamu tengok dia ada satu air baja warna biru ini, kemudian disambungkan dengan pipe dipanggil pipe utama tadi dan pergi kepada pump warna oranye kalau kamu perasan di sebelah ini. Okey, jadi tangki air, tangki nutrien tadi disambungkan dengan pipe utama dengan pump. Seterusnya
kalau kamu tengok selepas pump itu dia juga dipanggil sebagai pipe sekunder. Dan pipe sekunder itu dia akan disambungkan ke pipe tertier. Dan kalau kamu tengok pada polybag itu kelas, dia ada penitis dan tube mini, ataupun disitulah yang kita akan jumpa tube penitis tadi itu. Oke, jadi secara kesimpulannya ini adalah bila kita cantumkan semua komponen ini, dia akan menjadi seperti gambar di sebelah ini. Oke, jadi untuk hari ini kelas, cikgu punya tugasan dengan kamu agak sukar sedikit. Jadi sila ambil perhatian betul-betul. Oke, tugasan kamu hari ini, cikgu mau kamu nyatakan dengan cikgu berapa jenis pipe yang digunakan. Oke, berapa jenis pipe ladang yang digunakan, dan sila nyatakan fungsi-fungsi setiap pipe tersebut. Oke, jadi cikgu harap kamu ada dengar tadi semasa penjelasan cikgu. Jadi cara menjawab dia macam biasa, kamu tulis dalam kertas, tulislah secara ringkas nama pipe tersebut dengan fungsi-fungsi pipe tersebut. Jadi untuk hari ini itu sahaja. Sekian dan terima kasih.